Masih ramai yang tak tahu sawana koko sesuai untuk ibu-ibu yang mengandung dan juga ibu-ibu lepas bersalin. Sawana koko premium dengan campuran kurma, madu, bali dan juga gula nano sesuai untuk ibu-ibu mengandung yang nak menambah tenaga untuk buat minuman harian mereka ataupun ibu-ibu yang ada mengalami masalah alahan bila minum susu. Sawana koko boleh memberi tenaga untuk ibu-ibu mengandung dan boleh melawaskan penghadaman iaitu sembelih. Dengan rasa koko yang sebenar. Sumber karbohidrat membekalkan tenaga untuk ibu-ibu, lebih-lebih lagi ibu yang menyusu. Jadi jom ibu-ibu dapatkan sawana koko untuk minuman harian anda.